Kenapa perlu baca bersuara? Adakah Allah Ta'ala tak dengar suara kita? Adakah Allah Ta'ala tak dengar kalau kita baca dalam hati? Ha, Allah kan maha mendengar, maha mengetahui. Takkanlah bila kita baca dalam hati, Allah Ta'ala tak dengar. Semua bacaan dalam solat mesti bersuara. Tak kiralah bacaan tu bacaan wajib ataupun bacaan sunat. Sebenarnya yang baca dalam hati itu hanyalah niat sahaja. Rukun yang pertama dalam solat iaitu Selepas daripada takbir Ratul Ihram Kita berniat nah, Ketika itulah yang dibaca dalam hati Selain daripada tu Semua kena baca bersuara Jadi kita kena faham Cuma yang wajib kita baca bersuara itu adalah Dipanggil Rukun Qawli Rukun Solat ada 13 semuanya Dan yang wajib kita baca dengan suara berlafaz itu Adalah Rukun Qawli Iaitu 5 sahaja Yang pertama adalah takbiratul ihram, yang kedua bacaan suratul fatihah, yang ketiga bacaan tahiyat akhir, yang keempat bacaan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam tahiyat akhir dan yang kelima adalah bacaan salam. Rukun qauli itu apa? Rukun qauli adalah rukun bacaan dalam solat ataupun kita kata juga bacaan yang wajib dalam solat. Ada lima yang saya sebut tadi. Selain daripada tu semua sunat. Haa, kalau orang tanya ustaz, kalau saya tak baca doa iftitah macam mana ustaz, sah tak solat saya? Okey, sekarang kita check. Doa iftitah masuk tak dalam lima perkara ni? Tak masuk kan? Jadi, bila doa iftitah tu tak masuk dalam lima perkara ni bermaksud kalau kita tak baca pun solat kita sah. Sama juga dengan doa kunut. Ustaz, kalau saya tak baca doa kunut ketika solat subuh macam mana, sah tak solat saya ustaz? Saya kata masuk tak dalam lima perkara yang saya sebut tadi? Tak ada kan? Kalau tak ada bermaksud solat kita sah. Ada juga yang tanya, Ustaz, kalau saya tak baca tahayat awal masa dalam solat, Ustaz, sah tak solat saya? Ada tak tahayat awal dalam lima tadi? Tak ada kan? Ha, jadi kalau tak ada bermaksud, semua bacaan yang kita tinggalkan tadi adalah bacaan sunat. Kalau kita tak buat bacaan sunat, tak apa, solat kita sah. Cuma, kita akan rugi besar. Sebab pahala daripada bacaan sunat tu sebenarnya yang menampung Uh, kekurangan kita dalam solat. Jadi sebab tu kita tak boleh tinggal lah bacaan-bacaan sunat tu walaupun solat kita tetap sah. Ah uh, yang tu kita kena faham. Ada orang tanya, kenapa perlu baca bersuara? Adakah Allah Taala tak dengar suara kita? Adakah Allah Taala tak dengar kalau kita baca dalam hati? Uh, Allah kan Maha mendengar, Maha mengetahui. Takkanlah bila kita baca dalam hati, Allah Taala tak dengar. Bukan maksud dia macam tu. Bila kita nak solat ini, kita mesti mengikut kepada panduan dia ataupun format solat tu sendiri. Bukan Allah Taala tak mendengar, kita tahu Allah Subhanahu Taala tu Maha mendengar. Cuma kita juga kena tahu bahawa Allah Taala juga yang mensyariatkan bacaan dalam solat yang mesti dibaca. Dibaca ni bermaksud bila sebut dibaca, bermaksud berlafaz, mesti keluar suara mesti bersuara. Ha, kalau kita baca dalam hati, benda tu bukan lafaz. Benda tu niat. Jadi kalau kita niat, bermaksud kita tak ikut apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tunjukkan. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, "Sallu kama ra'ai tumuni usolli." Solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Jadi kalau kita tak ikut Rasulullah, Rasulullah baca kuat, tiba-tiba kita tak nak baca. Sama juga dalam dalam bab surah Fatihah. Rasulullah sebut apa? La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak dikira seseorang itu bersolat kalau dia tak lam yaqra, tidak membaca. Dia datang dengan lafaz membaca bukan niat. Jadi sebab itulah ulama ambil Rasulullah baca dan Rasulullah suruh baca. Bukan sebab Allah Taala tak dengar, tapi itu adalah cara dia ataupun syariatnya begitu untuk solat ni. Kena baca. Baca tu pula kadang mana? Sebelum daripada saya terangkan baca tu kadang mana, saya nak bagi tahu sama juga dalam bentuk hukum hakam nikah kan. Ketika kita akad nikah, kita tak boleh angkat dalam hati je. Salam dengan wali dalam hati. Orang tanya, apa? Apa? Dah siap dah, dah sudah dah. Tak sah. Sama juga bila kita masuk Islam. Bila kita masuk Islam, kita kata kita dah syahadah dah dalam hati. Kita tak nak lafazkan dengan mulut kita. Sah ke Islam kita tak mesti kena lafaz asyhadu allahi la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itulah bermaksud format dia itulah ketetapan yang ditetapkan oleh syarak kalau kita tak baca siapa yang nak betulkan contoh bacaan Fatihah kita mana hukum tajwidnya kan kita wajib baca dalam solat bila kita baca dalam hati mana hukum hakam tajwidnya mana panjang pendeknya mana sebutan hurufnya, makhrab hurufnya, sifat hurufnya. Jadi tak ada. Apa yang ada? Tak ada apa. Sebagaimana Imam Nawawi menyebut di dalam kitab Majmuk, bacaan rukun qauli hendaklah didengar dengan telinga kita sendiri. Itu adalah paling kuat. Kalau kita tak dengar, mulut sahaja bergerak ataupun baca dalam hati, solat kita tak sah. Kalau kita baca rukun qauli tu, ada part yang kita tak dengar baca. Kan? Maksudnya kita tak sedar mungkin satu huruf, mungkin satu perkataan, mungkin satu ayat. Contohnya kita baca, kita baca ni lah saya buat kadar yang kita boleh dengar lah. Maksudnya sepatutnya lebih perlahan. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ada part yang kita hanya bergerak mulut sahaja. Bermaksud suara tak keluar. Langsung tak ada suara. Kalau kita sedar, kita kena ulang balik. Dia bukan solat terus batal tau. Ha, kalau kita tak sedar mungkin boleh menyebabkan solat kita batal. Sebab dalam urusan solat kalau kesalahan yang kita buat dalam solat, lebih-lebih lagi dalam kesalahan bacaan, apabila berlaku kesalahan tersebut dan kita sempat sedar, maka kita wajib ulang dulu. Kalau kita tak ulang tu, barulah solat kita batal. Saya Ustaz Hafiz Afandi, penulis buku Modul Rukun Qawli, panduan lengkap bacaan wajib dalam solat. Sebenarnya, ramai orang tak sedar bacaan dalam solat dia mungkin tak sah boleh menyebabkan solat dia batal. Jadi sebab itulah saya tulis buku ni supaya saya dapat bantu seramai mungkin umat Islam khasnya mereka-mereka yang nak kembali kepada Allah Subhanahu taala dan nak ibadah dia diterima oleh Allah Subhanahu taala kerana bacaan-bacaan dalam solat ini merupakan perkara yang kita akan baca di hadapan Allah Subhanahu taala jadi dengan kita belajar sahaja kita akan dapat berikan yang terbaik orang yang berikan yang terbaik dia adalah orang yang ikhlas dan insya-Allah amal ibadah dia diterima Allah Subhanahu taala dua buku buah buku ni anda akan dapat dan anda juga akan dapat 15 jam video beserta dengan buku ini sebagai panduan seumur hidup anda. Bukan itu saja, anda juga akan dapat buku tafsir suratul fatihah, anda juga akan dapat buku 10 amalan bacaan suratul fatihah yang kita boleh amal setiap hari. Belajar sebelum daripada kita mati.